Hello guys, so selamat datang ke channel aku. So hari ni kita akan buat video face reveal. So banyak orang kata kat video aku dia nak janji nak buat face reveal aku punya muka, nak buat face reveal. Banyak orang kata. Okay, so korang jangan lupa subscribe, like, comment and share. Okay, so kita ke ready. 1, 2, 3. Yeah, nak betulkan ni jap. Okay, back. Okay, ni muka aku betul-betul. Nampak? Ni muka aku betul-betul. Ni muka aku. Okay, so kita end sampai video ni sahaja. Aku dah tunjuk muka aku ni. Video ni sekejap je kan. Okay, bye.